Sebab itu Syekh Kharbaut, bukan Syekh Kharbaut, Wabah Zuhaili. Siapa ada Wabah Zuhaili? Ulama paling terkenal dari segi undang-undang Islam di dunia, yang tafsirnya Al-Munir. Bukan ini lebat-lebat pengampu UMNO ni, bukan. Ya, saya nak bagi tahu, Wabah Zuhaili belajar dah kuliah syariah di mana yang bersih di dunia. Buku teksnya. Dia datang minta nak datang ke rumah. Datang ke rumah saya kumpul ulama, pemimpin-pemimpin PAS, Keadilan, Abin, Jin. Apa dia cakap? Dia kata, saya bertanggungjawab untuk sampaikan, untuk pertahankan maruah Anwar Ibrahim daripada diaibkan, supaya kita kembali kepada prinsip syariah Islam dan mengutuk orang yang khianat kepada ini. Wahbah Zuhaili, Syekh Fahadabil Al-Alwani, ulama usul fiqh yang tersohor bagi pandangan. Jadi saya nak peduli apa tentang siapa yang kita tahu. Datuk Najib kata, ya, orang ni mai jumpa saya minta scholarship, kemudian minta beritahu kata bocor. Siapa beritahu? Datuk Najib. Ni Najib, nak beritahu tak? Najib dan Rosmah, dengar baik-baik. Ni, ada penyokong-penyokong pengampuan, mau beritahu kat dia. Ambil tip, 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 tip. Haa, SP tu lah beritahu, ambil. Beritahu Najib dengan Rosmah, kamu bukan Syah, Dewa Syahpri daripada angkasa. Oh, guna moral. Nak cakap soal moral, selesaikan masalah Atam Tuya dulu. Selesaikan masalah pengurangan mengalir dulu. Saya tidak tahu siapa bunuh Atam Tuya. Yang saya tahu, kes itu ditutup. Siapa salah? Dua komando. Apapun salah di Malaysia ini, sarjan ke bawah yang atas semua selamat.